11 strategi transformasi tesis kepada buku ilmiah berimpak melalui aplikasi teori HRSD, iaitu Halim Razali Strategic Theory K Inovasi 2023. Kandungan salur alur sinopsis rakaman merangkumi 5 topik penting. Berdasarkan kepada pengalaman dan kejayaan kedua-dua buah buku yang telah dihasilkan, maka terhasillah satu inovasi dengan mensasarkan 11 langkah penukaran tesis kepada buku berilmiah dengan siap dalam masa tempoh 3 hari. Modul ini juga telah mendapat perlindungan harta intelek yang telah didaftarkan pada tahun 2018. Semenjak modul ini diperkenalkan pada tahun 2019 sehingga ke hari ini, dapat 13 universiti awam telah pun melaksanakan bengkel selama 3 hari dalam proses penukaran tesis kepada buku. Dalam tempoh itu, sebanyak 1,092 manuskrip telah berjaya dihasilkan dan 80% daripadanya telah pun berjaya diterbitkan oleh penerbit universiti masing-masing. Paparan berikutnya memberi imbasan kembali impak kepada universiti ahli akademik masyarakat negara hasil daripada aktiviti-aktiviti yang telah berjaya dilaksanakan bagi proses transformasi tesis kepada buku dalam tempoh 3 hari. Latar belakang inovasi dalam pelaksanaan 11 langkah bagi tempoh 3 hari. Hari pertama diperlukan 7 jam bagi menyelesaikan 5 assignment yang telah dirancang. Pada hari kedua, 7 jam juga diperlukan bagi menyelesaikan penukaran ayat-ayat thesis kepada ayat layman, perubahan title thesis kepada tajuk buku, dan yang ketiga, reka bentuk muka buku. Pada hari ketiga, penulisan buku sebagai strategi dalam kebolehpasaran, penghasilan preface, assignment yang terakhir yang ke-11, tata cara bagaimana hendak mengindekskan perkataan-perkataan yang wujud bagi setiap page. Modul ini juga memaparkan dan memberikan perihal kepada penulis-penulis buku dalam mencipta falsafah penulisan berteraskan teori HRSD. Yang pertama, penulisan chapter secara taburan normal, perbezaan resepi konten dalam thesis berdasarkan dua pendekatan thesis yang berbeza, iaitu kualitatif dan kuantitatif research. Sebagai rumusan, ini merupakan feedback daripada dua peserta bengkel. Macam mana kita sampai dengan rumah dalam masa yang sangat mudah untuk kami sepaham. Dalam 3 hari ini, saya belajar banyak sebab lebih berstruktur macam mana cara kita nak menulis sebuah buku daripada sebuah thesis yang telah kita lakukan. Bermula dengan chapter 1, kedua, ketiga, membuatkan setiap satu file yang lebih berstruktur dan lebih teratur. Nanti dengan setiap assignment.